Dengar tu lah. Menyo fiyai. Menyo fi'il mu'tal yang yang ya. Lagi contoh bi'a. Untuk tak pegang ke fi'il majhul kan bi'a. Menyo fi'il ma'ruf ji kan bui'a. Dasar ji kan bui'a, dasar ji. Bui'a. Dasar ji. Kamu kan? Menyo tak pegang fi'il majhul kan bi'a je. Ilaji kibat. Ilaji cuma pindah mentong. Hanya lain. Fakat hanyalah. Ilat bi'a. Cara tak alasankan. Cara tak pegang alasan. Pakon pe majhul. Ba'a je ke bi'a. Pe majhul. Daripada pe ma'ruf. Pe ma'ruf ni kan ba'a. Pada ada pegang pe majhul kan bi'a. Yang cara ilaji. Pindah mentong. Menyota waktu mana kon cuma pindah ditampil pindah tak tukar wo kia kaya menyo yang ya cuma pindah mentong ilaji hana tukar pindah mentong ada ke bakat ke lagi tu haji pemana bakat pindah kasrah ya kepada ba cuma nya mentong fakat hanyalah oleh harkat ba tabo tajuk harkat ya tak pindah ke ba kabi kaji kebi kaya kan mayang tak sakit kaya kan nak leboh ya menyobi'a cara tailak pe majul bi'anya cuma tak pindah harkat ya kepada apa saja nak mentong menyowo mana ditamping tak pindah harkat wo kepada apa kepada fafi'an. Kemudian wonya tak tukar ke ya? Konyo. Menyoya cuma pindah mentong. Hana tukar-tukar. Pindah mentong. Nak mentong lah sahaja. Cok harkat ya, pudu baba. Kamu. Lu tak cok harkat ya, tak pudu baba. Ya nak barilah Mamat. Hana leh kayo. Ka ada wate lu nak pindahnya. Ya nak kibat. Nak boleh ada bau? Nak boleh bau Mamat? Pakon hana ada bau. Pakon. Wah dia kan jauh, puh batok-tok tu. Oh. Menyodap kakurung huruf B hadiku. Ti kurung-kurung huruf B sulasi menjawab pada boh. Leboh kayo. Menyata boh ya, tak tinggal dua. Nyob lah dua huruf. Kaya ka? Dabet huruf B sulasi mujarat ti kurung-kurung ji leboh. Dabet pen ku. Huruf B mati kan ti kurung-kurung ji leboh. Ti lele ji pada boh Muhammad. Dia boh. Dek ka begah tertu boh ku hom tengok mintih tu. Put boh. Nyan sulasi mujarad. Kamu kan sulasi mazid? Sulasi mazid, sulasi mujarad. Le boh, sulasi rubai mujarad. Put boh. Makanya ti kurung-kurung fi'il le boh, ti le fi'il. Put boh. Ka. Ino hanya tak boh. Pertama le alasan ni kan tak apa kan kurung huruf B. Kamu kan hana hidup mati tu. Ka. Alanya alasan kedua, pakoh hana tak apa. Pakoh hana tukar benda kan kan. Pakoh hana tukar. Alasan ni pakoh hana tukar. Alasan hana tukar karena tak cocok ia dengan huruf kasrah. Wo benar keduka dia karena untuk cocok bagi kasrah. Karena bagi kasrah cocok je huruf ain lagi ya. Maka wo keduka dia nyata waktu menyo MPAG wo. Menyo MPAG ya hana pada duka le. Jika ada alasan dia cocok bagi dengan kasrah, pedukalah, hom dukalah, kema duka. Kamu. Kamu Muhammad ikut. Kamu apa?
Nya berarti menyo NPA sulasi mujarad ke NPA ji ya. Nyan wate ta'ilat ji je kebia ilat ji nyan cuma pindah harkat mentong. Hana tukar-tukar. Kamu ke? Hana kelibot. Pakah hana kelibot. Pu kelibot lah. Ya nya cik cocok dengan bari kasrah. Hana kelibot li. Kamu kan cocok dengan alasan yang ada likut. Apa alasan ada likut? Wa keduka tu ya kerana kisah likut wa kaya. Menyo diri jih ya, apa duka lah. Apa kelibat lah. Jika cocok dengan ya, jika cocok dengan kasrah. Maka ji bi'a mentang. Maka ji ilah ji cuma pindah harkat mentang. Hana kelibat-kelibat le. Kamu faham tak? Yang lagi cara ji untuk tak pegat PA majhul daripada muqtalin. Kamu kan? Ka. Ni lakin, turah lakin, kakalon. Lima itam. Lakin. Tetapi NPA dibuang daripada wadaya menyoma tambung damai ada likut. Toh salah tabuh damai ada likut. Damai jamak muannah ghaib. Damai jamak muannah ghaib. Aci tasrih ke apa? Yang na damai jamak muannah ghaib bi'a. Jamak muannas ghaibah. Bi ya ho. Ka ke boh kaya? Ka. Sina tasrih ko. Sina. Sin. Nalaya. Nalawa. Ya dari keduka di bawah nadau. Pakon. Karena bertemu dua sakit. Nya alasan ke boh. Kamu kan? Menyo mentambung tamai jamak muannah ghaib. Nyan huruf wa, huruf ilat, huruf ilat ji wa, huruf ilat ji ya. Yang ke boh, pakang ke boh, bertemu wasakit alasan ji. Karena menyo bertemu wasakit, bukan huruf sahih ke boh, huruf takit ke boh. Kamu kan? Ya, bi'na. Nyaya kat ke boh. Pakang ke boh, karena bertemu wasakit, bi'na. Kamu kan? Bi'na. Karena nunnya kau sakit cit. Oh, ain kau sakit cit kan? Ain sakit cit. Ya, kau sakit. Ain sakit. Bertemu wasakit. Menyo bertemu wasakit. Yang huruf ilat ke boh. Huruf sahih nak ke boh. Kamu kan? Nya menyo mentambung damai-damainya. Kamu Muhammad. Nya hana sunyi deh Muhammad. Bak tajung hana sunyi deh. Kamu kan? Dari likut. Karena kipan turah hana sunyi deh. Bukan sunyi lama lagi ya. Begitu mentambung damai jamak muannas, langsung bertemu dua sakit ju. Kamu kan? Undang-undang bertemu dua sakit. Kau hanya bertemu dua sakit. Kamu Arabi, nyo dengar pucuk bangai dengar. Kamu kan? Maka huruf ilat apa? Maka je ke bi'na. Kamu faham Muhammad? Nak pertanyaan nak? Nak pertanyaan? Aku fikir Muhammad ada yang tanda ada yang tu. Ada yang tu. Ada yang Abu Surah apa benda yang? Muhammad kau betul pahala pada yang. Yang ni pun benda yang. Nyo cangku hom tu kau minti pun dong tak hana kata yang. Nyo hana dah tak hay lớn lắm no. Reo. Muhammad. Bab yang telah disebutkan.
Damai yang kali disebutkan. Epak ha damai epak kali berat tanah tabah ji konyo damai jamak muannats ghaib. Ghaibah tanah tabah ji jamak damai jamak muannats ghaib. Ghaibah. Likutlah epak damai likut damai mutasil. Kamu kan? Damai mukhatab, damai mukhatabah balik ni. Kamu